No. Is. Can. Me. You. And. He. At. A. So. On. In. Up. Am. We. Like. See. I. Go. It. Do. An. The. My. Am. As. Are. All. Ball. Be. Boy. By. Come. Day. Did. Eat. For. Get. Girl. Got. Had. Has. Her. Him. His. How. If. Jump. Look. Man. Mom. Not. Now. Of. Or. Out. Lay. Put. Ran. Read. Run. Sat. Say. Sit. She. Saw. Then. They. This. To. Us. Was. Went. Will. Yes.